EduApp TV merupakan portal pendidikan mengandungi video pembelajaran dan pengajaran yang boleh diakses melalui internet oleh pelbagai lapisan masyarakat pada bila-bila masa, di mana-mana sahaja, dengan menggunakan alamat www.eduapptv.com. EduApp TV adalah kesinambungan kepada inisiatif TV pendidikan yang telah dilaksanakan oleh kerajaan bermula pada 19 Jun 1972. Sejak 1 Mac 2008, selepas bersiaran melalui TV terestrial selama 36 tahun, TV pendidikan mula mengorak langkah ke dunia digital apabila mula menggunakan wadah internet sebagai medium saluran. Sebagai satu wadah pendidikan digital untuk semua, EduApp TV yang dibangunkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia merupakan portal video pendidikan yang sesuai untuk guru dan murid mendapatkan bahan pembelajaran dan pengajaran atas talian. EduApp TV mempunyai tiga saluran, yaitu kurikulum, e-guru, dan ehwal semasa. Saluran kurikulum menyediakan video-video pendidikan berasaskan kurikulum yang memenuhi kehendak sukatan pelajaran Kementerian Pendidikan bagi membantu guru dan murid dalam proses pembelajaran dan pengajaran. Di antara kandungan rancangan kurikulum ialah 5 subjek teras bagi sekolah rendah dan menengah, yaitu Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Sains, Matematik, dan Sejarah. Subjek-subjek lain seperti Biologi, Fizik dan Kimia untuk sekolah menengah serta program Linus turut dimuatkan dalam saluran kurikulum. Portal e-guru merupakan inisiatif Kementerian Pendidikan Malaysia yang memaparkan video untuk dijadikan panduan dalam pembelajaran dan pengajaran PDP. Video-video ini berlandaskan Standard Quality Pendidikan Malaysia SKPM, iaitu satu standard bagi menilai keberkesanan PDP guru yang dicerap. Guru tidak sekadar diberi maklumat secara teori, malah dapat melihat sendiri secara visual bagaimana kriteria-kriteria yang digariskan dalam SKPM berjaya diterapkan dengan berkesan. Ehwal semasa merupakan perancangan berbentuk info pendidikan dan aktiviti utama Kementerian Pendidikan untuk penyebaran maklumat kepada warga pendidik serta masyarakat amnya. Di antara rancangan-rancangan yang dimuatkan dalam siaran ehwal semasa ialah wawancara dan peristiwa KPM. Ia boleh dilayari melalui portal www.eduapptv.com. Dalam usaha melahirkan modal insan yang berkemahiran dan berpengetahuan, EduApp TV menjanjikan pengalaman menarik dalam melayari dan menonton rancangan-rancangan pendidikan yang disediakan. EduApp TV, pendidikan digital untuk semua.